Kamu jangan. Singkat ya, betul-betul. Tambah banyak singkat kata kali. Di dalam sungai, wah. Using adrenaline shot now. Ditembak itu. Pergi nak tahu apa. The airdrop is coming. Tunggu. Ship terminal is almost ready. Ramai kata tu. The airdrop is coming. Aku larikan diri dulu. Reloading. Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revive flight. Get that thing, get that thing.
Kena teruk. Kita defender. The airdrop is coming. Dekat steam ni tadi. Dan pergi ke MP, MP. Banyak barang ni. Miskin. Ramai lagi. Circle dan ini ada peluru ah. Oh ya, dekat tengah lapang tu. Move here to get armor. Peluru sniper tak ada. Changing mag, cover me. Reloading. Changing mag. Reloading, cover me. I got shot. Alamak, dia nak melompat. Dah nak ni pula. Beri sepuluh kaki ni. Oh, yeah. Ini power panel punya. Lihat, masih orang.